Sepasang suami isteri yang dilaporkan mengganggu pengguna jalan raya dengan menakutkan penunggang motosikal di Jambatan Pulau Pinang direman selama 4 hari. Perintah reman terhadap suspek lelaki berusia 50 dan wanita berusia 37 tahun itu dikeluarkan Majistret Muhammad Harith Muhammad Mazlan bermula 7 Februari hingga 10 Februari bagi membolehkan polis menjalankan siasatan mengikut Seksyen 506 Kanun Keseksaan. Terdahulu, pasangan suami isteri yang berpakaian lokap tiba di pekarangan Mahkamah Majistret di Bukit Mertajam kira-kira jam 8.30 pagi dengan diiringi polis. Pada 6 Februari, kedua-dua suspek itu ditahan polis di sebuah premis dekat Georgetown susulan video tular yang memaparkan kelakuan berbahaya pasangan berkenaan. Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah, Assistant Commissioner Helmi Aris dilaporkan berkata pihaknya mengesan suspek selepas melihat satu video tular kira-kira jam 12.30 tengah malam Isnin.